Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya akan menerangkan mengenai anatomi dan fisiologi siku. Siku merupakan kawasan di antara lengan atas dan lengan bawah. Permukaan siku terdapat rongga yang nipis dikenali sebagai fosa kibuta. Selain itu juga, sendi siku terdapat 3 potongan tulang iaitu humerus, ulna, radius yang saling berhubung antara satu sama lain. Tambahan pula, otot-otot yang berfungsi pada gerakan sendi siku ialah brachioradialis, bicep dan tricep serta otot-otot lain. Okey, Pak. Yeah. Bagaimanakah keadaan siku selepas mengalami kecederaan? Okey, kalau anda ingin tahu keadaan siku selepas mengalami kecederaan, jom kita tengok gambar rajah ini. Antara sebab-sebab berlakunya kesakitan di bahagian sendi siku ini ialah penggunaan kawasan sendi siku yang terlalu kerap ataupun secara berulang kali. Seterusnya, pemanasan badan ataupun aktiviti regangan di kawasan sendi siku yang dilakukan dengan kurang lengkap dan tidak optimal sebelum melakukan sesuatu pekerjaan ataupun sebelum aktiviti bersukan seperti bermain tenis, squash, golf dan lain-lain lagi. Berbagai jenis sukan yang kita dapat lihat yang menggunakan bahagian kawasan tangan. Sukan-sukan tersebut merangkumi tenis, golf, badminton, squash dan lain-lain lagi. Contoh satu jenis sukan yang dipilih di sini adalah squash. Sukan squash yang merangkumi penggunaan otot sendi di bahagian tangan dan siku. Sukan ini juga amat memerlukan genggaman yang kuat bagi menghayun dan memukul bola tersebut. Kesimpulannya, semua sukan yang menggunakan bahagian dan kawasan tangan perlu melakukan aktiviti pemanasan dan regangan yang betul supaya kecederaan dan kecelakaan dapat dielakkan. Sekian daripada saya dan 2 orang lagi anggota kumpulan kami. Terima kasih dan selamat menonton. Majulah sukan untuk negara. Terima kasih.